Apakah itu bahasa? Bagaimana setiap negara mengubah penggunaan bahasa sepanjang zaman? Seperti di Singapura, mereka berpindah dari bahasa Melayu kepada bahasa Inggeris selepas berpisah dengan Malaysia pada 1965. Contoh lain boleh dilihat di Filipina, di mana mereka mula menggunakan bahasa Inggeris dari bahasa Sepanyol selepas Amerika menawan mereka pada 1898. Apakah sebenarnya faktor-faktor negara ini mengubah penggunaan bahasa mereka dari segi bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi? Tapi sebelum itu, apakah perbezaan bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi? Bahasa kebangsaan boleh dikategorikan sebagai simbolik, di mana kebiasaannya untuk sejarah dan budaya. Manakala bahasa rasmi adalah bahasa yang digunakan untuk kerajaan negara seperti dokumen dan undang-undang. Tetapi, setiap negara mempunyai perspektif yang berbeza terhadap bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi. Contoh yang terbaik adalah di Singapura. Singapura mempunyai 4 bahasa rasmi dan 1 bahasa kebangsaan, iaitu bahasa Inggeris, Melayu, Cina dan Tamil. Bahasa Inggeris untuk bahasa pengantara seperti dokumen, bisnes dan sebagainya. Manakala bahasa Melayu digunakan dalam ketenteraan. Jadi, negara apa yang telah mengubah bahasa mereka? Dalam video kali ini, kita akan fokus kepada 10 negara ini. Kita mulakan dengan Singapura. Seperti yang kita lihat tadi, di mana Singapura mula mengubah penggunaan bahasa mereka dari bahasa Melayu kepada bahasa Inggeris selepas pemisahan dengan Malaysia pada 1965. Perubahan ini berlaku kerana menimbulkan isu bahasa disebabkan penduduk majoriti di Singapura adalah orang Cina, diikuti oleh Melayu dan India. Sejak itu, kerajaan Singapura menjadikan bahasa Inggeris sebagai bahasa utama dan mengadakan polisi pendidikan dui bahasa di mana semua pelajar wajib belajar bahasa Inggeris dan bahasa kaum tersendiri. Contoh, pelajar bangsa Melayu perlu belajar bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Bagaimanapun, bahasa Melayu mempunyai kedudukan khas sehingga dijadikan bahasa kebangsaan kerana hubungan Singapura dengan Malaysia dari berdekat lagi. Untuk makluman anda, bahasa Melayu Singapura bukanlah bahasa Malaysia, kerana ini untuk memberi identiti Nusantara. Bagaimana pula dengan Filipina? Di Filipina, terdapat sebanyak 120 hingga 187 bahasa yang wujud. Bahasa rasmi dan kebangsaan Filipina adalah Filipino atau boleh dikenali sebagai Tagalog, termasuk bahasa Inggeris secara rasmi. Walaupun Tagalog merupakan bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan, kerajaan Filipina menggunakan bahasa Inggeris sebagai pengantara. Bahasa daerah atau setempat di sekitar Filipina juga diberi status rasmi mengikut perlembagaan. Sebelum Tagalog menjadi bahasa rasmi, bahasa Spanish merupakan bahasa rasmi Filipina semasa penjajahan Sepanyol. Israel, negara orang Yahudi. Bahasa rasmi Israel adalah Hebrew dan separa rasmi adalah bahasa Arab. Tetapi, sebahagian besar penduduk Israel boleh berbahas dalam bahasa Inggeris dan bahasa Rusia. Sebelum tahun 1990-an, bahasa Perancis telah digunakan dalam dokumentasi rasmi negara ini. Kanada. Di sini, mereka merupakan dui bahasa di mana mereka menggunakan bahasa Inggeris dan bahasa Perancis. Kerajaan Kanada memberi status sama rata dalam bahasa rasmi untuk bahasa Inggeris dan bahasa Perancis. Ini bermaksud, semua tulisan rasmi dalam kerajaan adalah di dalam kedua-dua bahasa tersebut. Tetapi, terdapat beberapa wilayah di Kanada yang tidak mengikut sepenuhnya bahasa rasmi mereka. Seperti di Quebec di mana bahasa rasmi mereka adalah bahasa Perancis dan merupakan bahasa yang digunakan oleh penduduknya sebanyak 94.6%. Hong Kong. Bahasa Inggeris merupakan bahasa rasmi Hong Kong dari 1883 hingga 1974. Tetapi, selepas demonstrasi dan petisyen dari penduduk sana, bahasa Cina menjadi bahasa rasmi sejak 1974. Pada 1990, bahasa Inggeris dan bahasa Cina menjadi bahasa rasmi. Taiwan. Pada asalnya menggunakan bahasa-bahasa Austronesia. Tetapi, selepas migrasi orang Cina Han dari abad ke-17 hingga ke-19, mereka mula menggunakan bahasa Hokkien. Semasa penjajahan Jepun,
bahasa Cina telah dilarang pada 1941 sehingga menyebabkan 57% orang Taiwan boleh berbahas dalam bahasa Jepun. Selepas pemerintahan Republik Cina pada 1945, bahasa Jepun telah dilarang dan bahasa Mandarin disebarkan. Sekarang, bahasa Mandarin menjadi bahasa utama di Taiwan. Bahasa rasmi Taiwan terdapat 5, iaitu bahasa-bahasa Formosa, bahasa Hakka, bahasa Mandarin, bahasa Hokkien dan bahasa Matsu. Ireland. Bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan Ireland adalah bahasa Irish dan bahasa Inggeris adalah bahasa rasmi kedua. Bahasa Irish sudah wujud sejak dari abad keempat dan sejak kebuluran besar di Ireland dari 1845 hingga 1849 menyebabkan banyak imigrasi orang Ireland keluar. Ini menyebabkan kejatuhan penggunaan bahasa Irish dan digantikan oleh bahasa Inggeris. Sejak itu, pelbagai usaha dilakukan untuk meningkatkan penggunaan bahasa Irish. Kini, bahasa Irish adalah salah satu bahasa rasmi dalam Kesatuan Eropah. Maghribi atau Morocco. Bahasa rasmi Maghribi adalah bahasa Arab dan bahasa Tamazight. Tetapi, bahasa yang menjadi kegunaan utama adalah bahasa Perancis. Sejak Maghribi merdeka pada 1956 dari penjajahan Perancis, mereka mula mengarabisasi untuk mengubah bahasa Perancis kepada bahasa Arab, tetapi tidak berjaya. Algeria. Bahasa rasmi Algeria adalah sama dengan Maghribi, iaitu bahasa Arab dan bahasa Tamazight. Bahasa Perancis, walaupun bukan bahasa rasmi, menjadi kegunaan utama dalam negara ini. Dari pentadbiran, budaya, media dan pendidikan. Sama seperti Maghribi, usaha Algeria untuk Arabisasi selepas penjajahan Perancis tidak berjaya sehingga sekarang. Tunisia. Bahasa asal Tunisia sejak zaman purba adalah bahasa Berber, tetapi perlahan-lahan beralih kepada bahasa Arab selama 13 abad. Kini, majoriti penduduk Tunisia berbahas dalam bahasa Arab Tunisia dan sebahagian besar dari mereka boleh berbahas dalam bahasa Perancis. Ini disebabkan penjajahan Perancis di mana mereka menggunakan bahasa Perancis dalam pentadbiran dan bisnes. Setakat itu saja, kita punya fakta mengenai perubahan bahasa dalam 10 negara ini. Terima kasih kepada anda yang menonton video ini. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe ke channel kami. Jom berubah bersama.